Okey, assalamualaikum semua. Nama saya Muhammad Nurhadi bin Salihudin uh, dari Section MC011. InsyaAllah hari ini saya akan uh, membuat satu pembentangan bagi subjek Psikologi Pembelajaran dan Pengajaran. Tajuk tugas saya yang diberikan adalah mereka bentuk bahan pengajaran berdasarkan teori pembelajaran di bawah penulis pesyarah saya, Dr. Nur Aisyah binti Khamun Zaman. Okey, saya memilih subjek pendidikan Islam dan topiknya adalah bersuci asas kebersihan. Tahap pelajar pula, saya memilih pelajar sekolah menengah tingkatan 1. Dan uh, teori yang saya guna pakai dalam slide ini adalah ataupun dalam uh, subjek pendidikan Islam bersuci asal kebersihan ini ialah teori pembelajaran konstruktivisme. Okey, sedikit uh, pengenalan ringkas berkaitan dengan teori pembelajaran konstruktivisme ini. Konstruktivisme berasaskan pandangan bahawa proses pembelajaran adalah aktif dan dinamik serta berkembang sedikit demi sedikit sepanjang hayat seseorang individu. Ha, contohnya murid. Seseorang individu akan membina atau konstruk ilmu itu sendiri melalui pengetahuan dan juga usaha sendiri. Bukanlah menguasainya daripada orang lain. Teori ini menekankan bahawa pembelajaran merupakan satu proses yang aktif dan pelajar membina konsep baharu Uh, atau uh, pengetahuan baru berasaskan kepada pengetahuan sedia ada dan pengalaman setiap individu mempunyai perwakilan pengetahuan sendiri melalui pengalaman yang dialami oleh mereka pembelajaran berlaku apabila ketidakseimbangan di antara kerangka dengan matlamat baru Seterusnya kita masuk kepada bahagian slide rasional pemilihan teori pembelajaran konstruktivisme ataupun sebab. Dalam konsep pendekatan pengajaran dan pembelajaran uh, dalam teori uh, apa ni konstruktivisme ini. Pelajar menjadi pusat utama proses pembelajaran. Menurut kajian uh, daripada Hanafin pada tahun 2014, murid secara tidak langsung akan memberikan lebih fokus terhadap pelajaran kerana apa? kerana mereka diberi kebebasan untuk mengemukakan pandangan, bertanya soalan dan membina makna sendiri berdasarkan pengalaman mereka. Dari itu ataupun melalui pendekatan ini, murid dapat membangunkan kemahiran intelektual dan sosial secara serentak. Mereka ataupun uh, inilah murid bukan sahaja memahami isi kandungan pelajaran, tapi juga belajar bagaimana satu kemahiran itu penting yang menjadikan mereka lebih cekap, berdikari dan produktif dalam pembelajaran harian. Okey, seterusnya kita ke bahagian reka bentuk pengajaran. Dalam reka bentuk pengajaran ini aa, merangkumi tiga elemen. Yang pertama menggalakkan interaksi sosial. Kemudian aa, konsep perancah dan juga perkembangan kognitif jadi saya akan jelaskan uh, definisi ataupun contoh daripada ketiga-tiga elemen ini. Okey baik. Yang pertama daripada reka bentuk pengajaran adalah menggalakkan interaksi sosial. Sebagai contoh eh, sebagai, sebagai contoh saya bagi guru menggunakan video ataupun simulasi pendek dengan memulakan pengajaran harian dengan tayangan video pendek ataupun membuat uh, gambar atau poster yang boleh melekat di dalam kelas menunjukkan pelbagai situasi berkaitan dengan kebersihan dan kekotoran ataupun dalam topik uh, bersuci itu asas kebersihan ini bertujuan untuk mengaktifkan pengetahuan sedia ada murid dan membina minat murid melalui perkongsian sosial Elemen yang kedua adalah konsep perancah ataupun scaffolding. Jadi kita masuk kepada definisi dahulu. Perancah ini adalah satu bimbingan sementara yang diberikan oleh guru bagi membantu pelajar memahami konsep yang baharulah. Jadi dalam konteks pendidikan Islam dan topik uh, yang saya bawa iaitu bersuci asas kebersihan. Guru menjadi pembimbing rohani dan intelektual membantu pelajar meneroka nilai dan adab bersuci sebagai satu elemen yang penting dalam kehidupan seharian secara berperingkat jadi apabila pelajar sudah memahami pelajar akan mampu menilai dan mengamalkan pembelajaran dengan sendiri tanpa uh, tanpa pengawasan guru 24 jam okey jadi objektif utama penggunaan perancah dalam topik bersuci asas uh, kebersihan ini adalah untuk membantu pelajar membina kefahaman, sikap dan amalan bersuci itu sendiri dengan betul, dengan cara yang betul melalui bimbingan guru secara berstruktur dan berperingkat. Okey, seterusnya kita masuk kepada bahagian slide iaitu contoh bahan pengejaran perancang. Tadi saya jelaskan definisi dan juga objektif jadi kita masuk sedikit, uh, secara ringkas, uh, contoh bahan pengajaran bagi konsep perancah iaitu mungkin kita boleh gunakan pengenalan dahulu iaitu guru memberikan maklumat asas tentang maksud taharah bersuci. Okey, kemudian baru masuk pada soalan yang berfokus. Eh, mengapa Islam menekan ke kebersihan dan lain-lain. Kemudian guru boleh membuat aktiviti bersama pelajar. Contoh, pelajar mengisi lebaran dalam lebaran kertas sama berkumpulan dan guru memantau, mungkin boleh tulis nilai baik dan tidak baik berdasarkan video yang telah aa, guru pamerkan di dalam kelas. Kemudian dalam sudut bimbingan, guru membetulkan ya, membetulkan tanggapan pelajar yang salah dengan soalan panduan. Kemudian baru pindah kepada refleksi. Jadi pelajar menulis secara ringkas bagaimana saya boleh ataupun dialah boleh menunjukkan bersuci itu sebagai satu asas kebersihan dalam kehidupan harian. Jadi kesimpulannya untuk contoh bahan pengajaran perancah ini reka bentuk pengajaran menggunakan perancah dalam teori konstruktivism ini membantu pelajar bukan sahaja memahami makna bersuci itu semata-mata tetapi juga membina nilai melalui pengalaman, soalan bimbingan guru. Ia menjadikan proses pembelajaran seseorang murid itu dia lebih aktif dan juga berfokus pada satu-satu uh, bab ataupun subjek. Kemudian yang terakhir dalam uh, apa ni pengajaran uh, adalah perkembangan kognitif. Jadi teori kognitif dari sudut uh, tokoh Vygotsky ini dia menekankan beliau menekankan bahawa Pembelajaran kognitif berlaku melalui interaksi sosial dan bahasa. Jadi kita boleh tengok teori tentang zone ha dari sudut zone of apa ni proximal development ataupun ZPD menyatakan bahawa pelajar belajar dengan lebih baik apabila dibimbing oleh individu yang lebih berpengetahuan seperti guru kan. Jadi objektif bagi subjek pendidikan Islam ini teori uh, apa ni konstruktivism selaras dengan pendidikan Islam yang menekankan sudut taklim iaitu pengajaran ataupun takdid betulkan adab seseorang murid itu dan terbiah pendidikan secara menyeluruh jadi semuanya melibatkan interaksi sosial, perkembangan dan juga pengetahuan murid. Okey, seterusnya kita masuk pada slide berikutnya iaitu reka bentuk aktiviti pula. Jadi saya bawakan uh, tiga contoh ataupun tiga elemen. Yang pertama adalah kerjasama, yang kedua adalah penyelesaian masalah dan yang ketiga adalah pembinaan pengetahuan melalui pengalaman. Okey. Untuk elemen kerjasama ataupun collaborative learning ini, sebagai contoh murid belajar dalam kumpulan kecil, berkongsi idea bersama-sama dan membina makna bersama melalui perbincangan dan aktiviti interaktif. Yang kedua adalah penyelesaian masalah atau problem-based learning. Sebagai contoh, murid diberikan situasi sebenar apa yang berlaku yang sebenarnya berkaitan dengan bersuci, asas kebersihan untuk diselesaikan secara berkumpulan. Dan yang ketiga adalah pembinaan pengetahuan melalui pengalaman. Jadi murid sebagai contohlah kita bagi murid uh, membina kefahaman sendiri melalui pengalaman lakonan, simulasi yeah, dan refleksi yang dia tulis bukanlah hanya mendengar penerangan guru sahaja di dalam kelas. Okey, kita terus ke slide berikutnya iaitu slide tentang rancangan pengajaran harian iaitu RPH singkatannya. Jadi objektif daripada RPH ini garis sudut pendidikan Islam, subjek pendidikan Islam dan topik yang saya bawa iaitu bersuci asas kebersihan. Yang pertama adalah menjelaskan maksud dan kepentingan bersuci dalam Islam itu. Kemudian mengenal pasti jenis-jenis najis dan cara membersihkannya dengan alat bersuci, air, debu tanah, batu dan benda yang keras kemudian menyelesaikan situasi harian berkaitan kebersihan berdasarkan hukum bersuci. Dan yang keempat membina kefahaman dan nilai kebersihan melalui aktiviti pengalaman pelajar dan juga perbincangan berkumpulan. Untuk bahan pula sebagai contoh saya bawakan dalam bahan-bahan yang boleh bersuci ataupun alat yang boleh bersuci. Selepas uh, habis slide uh, objektif dan juga bahan kita masuk pada slide prosedur. Saya menekankan modul 5E iaitu engage, explore, explain, elaborate dan juga evaluate. Dalam teori konstruktivism uh, ia sangat selari dengan modul 5E ini. Jadi sebagai contoh kita ambil yang pertama adalah engage, yang ini menarik minat pelajar. Jadi guru peranan dia boleh menunjukkan video pendek atau situasi di mana seseorang tidak mempunyai air. Contohnya di padang pasir ke eh, ataupun tempat jauh daripada, daripada air ke kan. Jadi guru boleh bertanya, kalau keadaan begini, tiada air, adakah kita boleh solat? Jadi murid-murid akan menarik minat atau merangsang untuk mencari jawapan. Kemudian, masuk pada explore, meneroka. Jadi, murid menjalankan aktiviti amali di luar kelas, kata-katakan. Ya? Menggunakan alat bersuci dari hadas iaitu air dan debu tanah yang suci lah. Kemudian, explain iaitu menjelaskan. Jadi, guru menerangkan maksud tayamum itu syarat-syarat dan dalilnya. Guru juga memperkukuhkan dengan penjelasan dalil Al-Quran dan juga hadis. Ha, mungkin boleh aa, membuatkan pelajar itu hafal dan sebagainya. Kemudian masuk kepada yang keempat, iaitu elaborate, mengaplikasi. Jadi pelajar dibahagikan, guru bahagikan pelajar itu kepada kumpulan kecil dan membuat simulasi ataupun melakonkan semula cara bertayamum yang telah diajarkan oleh guru secara praktikal. Dan yang terakhir adalah menilai ataupun even word, kuis ringkas. Eh, guru membuat kuis ringkas uh, tentang rukun tayamum ke ataupun syarat sahnya ke ataupun membuat lebaran kerja melabel langkah-langkah tayamum. Ini seber sedikit prosedur modul 5i dalam konteks uh, teori pembelajaran konstruktivisme dalam contoh uh, Tayamum dalam bab uh, apa ni bersuci asas kebersihan okey baik uh, seterusnya kita beralih kepada uh, slide berikutnya iaitu kaedah penilaian jadi bagaimana guru menilai anak muridnya uh, sebagai contoh saya buat kat sini uh, guru boleh menilai dalam uh, formatif secara formatif iaitu guru membuat pemerhatian pemerhatian terhadap pelibatan murid semasa aktiviti kumpulan itu ataupun semasa mereka menjalankan lembaran kerja jadi guru akan memberikan maklum balas secara lisan ataupun bimbingan secara langsung kepada murid yang menghadapi kesukaran tak tahu ke macam mana ke ketika ataupun semasa aktiviti kumpulan itu berlangsung ataupun uh, penilaian secara sumatif iaitu uh, dari sudut menilai uh, lembaran kerja ataupun hasil daripada aktiviti berkumpulan itu dikutip dan dinilai berdasarkan jumlah jawapan yang betul mengikut tahap penguasaan yang ditetapkan. Okey, seterusnya kita ke slide bahan cipta visual. Saya bawakan uh, contoh uh, bahan jitu visual iaitu uh, poster berkaitan dengan tata cara bertayamu. Okey, seterusnya kita masuk kepada uh, bahan jitu visual poster bagi tata cara bertayamu. Jadi, uh, kita guru boleh buat uh, poster ini untuk pelajar-pelajar uh, di dalam kelas. Jadi, contohnya kita buat poster uh, tata cara bertayamu. Di dalam gambar rajah yang pertama Tekap kedua tangan pada debu tanah yang suci Dan dipiskan debu pada kedua tangan Gambar rajah yang kedua Menyapu debu di muka sehingga rata Sambil berniat Sehingga aku bertayang Dan gambar rajah ketiga pula Mengulang menekap kedua tangan Pada debu yang suci dan menipiskan kedua tangan Kemudian gambar rajah yang keempat adalah sapukan debu tanah yang suci pada tapak tangan kiri ke bawah bahagian tapak tangan kanan hingga ke siku dan yang terakhir menyapukan debu yang suci pada tapak tangan kanan ke bawah bahagian tapak tangan kiri hingga ke siku dan tertib. Okey baik kita terus ke slide yang terakhir iaitu rumusan atau kesimpulan daripada pembentangan saya kali ini. Jadi kesimpulannya, reka bentuk pengajaran bagi topik bersuci asas kebersihan dalam subjek mata pelajaran pendidikan Islam bagi dekatan satu sekolah menengah dibina berasaskan teori pembelajaran konstruktivisme yang mana menekankan pembinaan pengetahuan melalui uh, pengalaman dan interaksi sosial melalui pendekatan model 5E yang telah saya terangkan uh, sebelum ini. Murid dapat terlibat secara aktif dalam meneroka konsep bersuci, memahami kepentingannya dalam kehidupan harian serta mengamalkannya dengan penuh kesedaran. Bahan bantu visual seperti poster ringkas pada bahagian alat bersuci membantu mengukuhkan kefahaman konsep dengan cara yang lebih menarik dan juga mudah difahami bagi pelajar. Itu sahaja pembentangan saya pada kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.